اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala. Alhamdulillah bertemu kembali dalam siri yang ketiga untuk PDPC online tahun 1 semester 2 dan kita akan mempelajari untuk siri yang ketiga ini standard kandungan yang ke-3.1 menghafaz ayat 201 surah Al-Baqarah. Baik, seterusnya kita akan tengok ayat mana yang kita perlu hafaz dalam semester yang kedua ini. Baik, itulah ayat 201 dari surah Al-Baqarah. Baik, sebelum itu kita tengok dahulu standard pembelajaran yang mengandungi dua standard pembelajaran. Yang pertama 3.11 menghafaz ayat 201 daripada surah Al-Baqarah dengan betul dan lancar. Yang kedua mengamalkan ayat 201 surah Al-Baqarah secara beradab dan istiqamah. Jadi kita tengok ayat tersebut. Baik, ini adalah ayat 201 dari surah Al-Baqarah. Satu ayat sahaja yang perlu dihafaz oleh pelajar untuk semester yang kedua ini. Jadi kita akan baca dahulu ayat ini. Saya kira anak-anak pelajar telah pun menghafaz ayat ini, khususnya pada doa ini. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Cuma ayat ini termasuk pada muqaddimahnya, wa minhum may yaqul. Jadi sebelum itu kita baca dahulu, kalau boleh anak-anak pelajar bersama dengan ustaz membaca ayat ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Baik, kaedah menghafaz ayat suci Al-Quranul Karim tidak lain dan tidak bukan ayat itu perlu diulang-ulang banyak kali. Boleh jadi 10 kali, boleh jadi 20 kali. Sekira mana kita banyak mengulang ayat-ayat tersebut, diulang dan diulang, insya-Allah makin kuat ingatan kita pada ayat tersebut. Jadi satu lagi kaedah untuk mudah hafaz ayat suci Al-Quran Al-Karim, iaitulah kita memahami maksud daripada ayat yang kita nak hafaz tersebut. Jadi ayat ini boleh jadi biasa kita dengar. Kalau dalam doa yang dibacakan ini antara doa yang tidak ketinggalan dalam bacaan doa selepas daripada sembahyang. Baik, jadi kita akan menghafaz ikut keratan yang telah ustaz potong ini untuk mudah kita nak hafaz dan memahami maksud daripada ayat hafazan ini. Baik, ayat hafazan ini merupakan doa. Jadi untuk mengamalkan pada standard pembelajaran yang kedua, mengamalkan ayat ini tidak lain dan tidak bukan anak-anak pelajar perlu mengulang-ulang ayat doa ini dalam doa harian. Doa bagi setiap solat fardu maupun solat sunat. Baik, kita akan tengok pada terjemahan bagi ayat 201 surah Al-Baqarah ini. Wa minhum man yaqul, dan di antara mereka pula ada yang berdoa dengan berkata, Rabbana atina fid dunya hasanah. Wahai Tuhan kami, Rabbana, wahai Tuhan kami, atina fid dunya hasanah, berilah kami kebaikan di dunia. Wa fil akhirati hasanah, dan kebaikan di akhirat.
wa qina adzabannar, dan peliharalah kami dari azab neraka. Jadi dalam doa ini ada 3 lah permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan doa yang kita panjat ni doa yang sangat umum. Iaitulah sekarang ini kita berada dalam kehidupan di dunia, maka kita memohon kebaikan untuk kebaikan kita di dunia hari ini. Kemudian wa fil akhirati hasanah, kita juga memohon kebaikan untuk kehidupan kita setelah kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat. Kemudian doa penutup dari doa ini adalah kita memohon kepada Allah pembebasan atau pelihara daripada azab api neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita baca doa, kita bermula dari Rabbana atina. Ya, kita tidak perlu dimulai dengan wa minhum may yaqul. Akan tetapi pada ayat hafazan ini anak-anak pelajar perlu menghafal satu ayat, ya, dari wa minhum may yaqul. Ya, jadi kita ulang 3 kali untuk ayat ini, dan anak-anak pelajar boleh mengulang 10 kali, 20 atau 30 kali sehinggalah benar-benar ayat ini lekat dalam ingatan anak-anak pelajar semua. Jadi kita ulang dahulu untuk 3 kali. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ulangan kali kedua. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Itu yang ketiga. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Baik, 3 kali kita ulang ayat ini. Dan anak-anak pelajar boleh teruskan lagi pengulangan-pengulangan yang seterusnya. Yang kita sebut tadi boleh jadi 10 kali, 15, 20, 30, hatta 50 kali ulangan sekalipun, maka Masya Allah, Tabarakallah. Dalam kita mengulang tadi itu, bersama kita berdoa kepada Allah agar Allah kurniakan kebaikan kepada kita, khususnya kita hari ini hidup di dunia, kebaikan dalam kehidupan kita di dunia, juga nanti kebaikan dalam kehidupan kita nanti di hari akhirat, dan dipelihara daripada azab api neraka Allah. Jadi anak-anak yang dikasihi sekalian, dalam kita berdoa, kalau kita berdoa bermula dari sinilah. Bermula dari kalau kita nak baca doa selepas daripada sembahyang umpamanya, jadi kita baca doa bermula dari Rabbana, wahai Tuhan kami. Rabbana atina fid dunya hasanah, wahai Tuhan kami, peliharalah kami, berikanlah kami kebaikan di dunia. Wa fil akhirati hasanah, dan kebaikan di akhirat. Wa qina azaban nar, dan peliharalah kami dari azab api neraka Allah. Baik, jadi Ustaz harap agar semua anak-anak pelajar yang dikasihi sekalian dapat menghafaz ayat 201 surah Al-Baqarah ini dan mengamalkannya dalam kehidupan kita, mengamalkan doa ini dalam sepanjang kehidupan kita, khususnya menjadi doa harian, doa selepas solat, hatta juga doa ketika sujud. Kerana sujud ini adalah masa yang hampir kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi perbanyakkanlah melafazkan doa ini. Doa ini doa yang sangat umum. Kalau disebutkan umpamanya dalam kitab tafsir fi zilalil Quran karangan Asy-Syahid Sayyid Qutb, bahawa mengatakan bahawa doa ini adalah doa yang
merangkumi keseluruhan doa-doa yang dipanjatkan. Maknanya, kalau sekiranya kita baca doa ini cukup untuk merangkumi kepada doa-doa kita yang lain. Akan tetapi dalam pengkhususan doa itu pun perlu. Jadi sebab itu dalam kita berdoa, ya, kita tambahkan lagi dengan doa-doa yang lain. Cuma doa ini biasanya dibaca pada penghujung sebagai pelengkap kepada doa-doa kita yang khusus yang kita baca di awal daripada doa. Jadi anak-anak pelajar yang dikasihi sekalian, mudah-mudahan perkongsian pada tajuk yang ketiga ini, menghafaz ayat 201 surah Al-Baqarah, ya, dapat kita bersama menghafaz dan menghayati maknanya, ya, dalam pada kita berdoa, kita menghayati bersama berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita golongan yang beroleh kebaikan di dunia juga di akhirat dan dipelihara daripada azab api neraka Allah Subhanahu wa taala. Serta itu mudah-mudahan beroleh manfaat dan ganjaran. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.